Okay, so we continue with 3.2.4 different graph of motion. Okay, so if you can see here, we have three types of graph of graph displacement against times graph. So graph untuk displacement lawan masa. Okay, so we have these three types of graph. Okay, first kita tengok dulu untuk yang first displacement, which is this one S. Kan, displacement S, kita tandakan dengan S, dia lawan dengan time T, and then kalau graph dia bentuk straight line, just a straight line, dia adalah uniform velocity. Uniform velocity ni maksudnya halaju seragam. So the gradient, yang ni gradient of the graph. Okay, kecerunan graf adalah constant. Maknanya dia macam seragam je kan. Maknanya dia bergerak dengan kelajuan yang sama. Okay, beza dengan graf B, the velocity increases with time. Okay, kalau awak tengok kat sini, dia makin meningkat. Ni kelajuan dia makin bertambah. Okay, dia still lagi graph displacement against time, graph displacement lawan masa. Okay, cumanya dia beza dekat sini, dia makin masa makin tambah, so kelajuan makin bertambah. So gradient increases with time. So kalau awak ukur nilai gradient pun dia tak sama untuk setiap masa. Untuk range masa tertentu, maknanya gradient dia makin bertambah. So bila kecerunan bertambah, maksudnya velocity bertambah, sebab velocity ni dia mewakili kecerunan dia mewakili velocity. Okay, then last graph, this one. Okay, kalau this one dia ada beberapa jenis velocity dalam satu graph. Okay, at point P the velocity increases. Increases. Okay, so kalau tengok kat sini point P, maksudnya kelajuan tu makin bertambah sebab dia kecerunan graf makin bertambah. Okay, at point Q, nampak tak dia just straight line macam ni. Dekat ni, dekat point Q, dia just straight line. So maksudnya velocity is zero. Kat sini dia tak ada kelajuan. Okay, tak ada kelajuan. Object at rest, maknanya objek tu berhenti. And then satu lagi dekat point R. Nampak tak dia makin menurun. So gradient is negative. So bila gradient negative, direction of velocity is changing. Maksudnya dia still lagi ada kelajuan, tapi direction dia berubah. Maknanya arah dia berubah. So that's why dia makin ke bawah macam ni. So kalau awak kira gradient, kalau awak buat ni kan, untuk gradient dia dapat kurang. Kalau yang ni dia bertambah, gradient dia kecerunan. Sebab velocity ni dia mewakili kecerunan. So kita ada tiga velocity yang berlainan dekat sini. Velocity increase, velocity zero, velocity, the direction of velocity is changing. Okay, this one graph of displacement against time. Okay, then another one we have velocity against time graph, VT. So yang ni pula velocity, tadi displacement. Okay, velocity for the first graph, okay, V is velocity against time. Okay, kalau awak dapat just a straight line kat sini. Okay, just a straight line means that this is a uniform velocity. Maksudnya kelajuan yang seragam. Maknanya dia bawa dengan kelajuan yang sama je untuk setiap masa. Okay. Then untuk graf yang kedua, yang ni uniform acceleration. Okay, bila yang ni maknanya dia kelajuan bertambah, maksudnya dia akan ada pecutan. Acceleration means pecutan. Maksudnya, tapi pecutan tu seragam. Sebab kalau tengok pun dia just a straight line dengan increases straight line. Okay, so dia still lagi velocity against time, tapi tengok ni dia beza. Yang ni uniform velocity, yang ni uniform acceleration. Ini pecutan yang seragam. Dia memecut tapi dengan nilai yang seragam. And then last one is uniform acceleration. Okay, uniform acceleration sama juga yang C ni, cuma dia ada 3 point yang berbeza. Okay, untuk point A, gradient is positive and object is speeding up. So yang ni untuk point A, objek tu sedang memecut, speeding up.
Dia sedang memecut dekat point A. Kalau awak tengok based on graph pun kita dah nampak dah. Okay, then point B, this one, gradient is 0. And kalau awak kira gradient ataupun kecerunan ni kat sini memang dapat 0 and the object is moving a constant velocity or at rest. Maksudnya dia constant velocity, maknanya apa ni? Kelajuan ataupun dia berada pada titik rehat. Dia berehat. Objek tu sedang rehat. So dia tak ada kelajuan lah. Dia tak ada kelajuan dekat sini. Dia tak ada hal laju. Then last one is C. At point C, the gradient is negative. So kalau awak kira kecerunan kat sini, awak akan dapat kecerunan yang negatif and the object is slowing down. Maknanya objek tu sedang slow lah kan. Ada kelajuan yang rendah. Maknanya tengah slowing down. So based on graph. Okay. Next, from the equation of instantaneous velocity v equals to limit t approach 0, delta s delta t is equals to ds dt. By integrating both sides of the equation, we have integrate ds equals to integration of v dt, and hence s equals to integrate v dt implies that area under VT graph equals to displacement. Notice also A equals to limit t approach 0 dv dt equals to delta v delta t. By integrating both sides of the equation, we have integrate dv equals to integrate a dt, and hence v equals to integration of a dt implies that area under AT graph equals to velocity. Okay, apa maksud dia kat sini? Mungkin awak pening tengok apa ni, differentiate, ada integrate kan. Okay, dia sebenarnya kat sini dia just nak terangkan daripada pengiraan calculus, based on calculus, kalau kita buat graph, graph V lawan T. Yang ni V lawan T, area under VT graph, maksudnya katakan saya buat yang ni. Okay, area bawah ni. Okay, area dia adalah sama dengan displacement. Maknanya luas bawah graf ni, awak akan dapat nilai untuk S, displacement. Dan yang ni, kecerunan graf ni adalah A kan, acceleration. Bila V lawan T, kecerunan graf ni bersamaan dengan acceleration, dan luas di bawah graf ni adalah bawah graf ni adalah displacement. And then another one, yang ni, katakan awak ada graf AT, maksudnya graf acceleration lawan masa. Katakan awak ada yang ni, nilai. So, luas bawah graf ni bersamaan dengan velocity. Maksudnya awak boleh dapat velocity kalau awak cari luas bawah graf. Okay, dari mana kita dapat dua-dua ni? Yang ni sebenarnya daripada ni lah yang kita integrate, kita differentiate. Tapi yang ni just secara general je lah awak kena tahu kan. Maknanya kita just tahu konsep dia bila kita gunakan by calculus. Semua ni kan pengiraan calculus. Awak akan dapat untuk graf VT, area bawah graf ni kita akan dapat displacement. And then untuk graf AT, area bawah graf ni kita akan dapat velocity. So yang ni sebenarnya based on pengiraan dalam calculus. Okay, so we discuss example 3. A toy train moves slowly along a straight track according to the displacement S, again time T as shown in the figure below. Okay, so first kita ada satu graf S lawan T, displacement lawan masa. Okay, so kita tengok kat sini, explain qualitatively the motion of the toy train. Okay, qualitatively ni maksudnya kita buat dalam bentuk pengiraan lah. Okay, so macam mana kita nak solvekan this one? Okay, first, okay, kita tengok kat sini based on graph. Okay, based on graph, kita ada 3 bentuk kat sini kan. Okay, so kita boleh kira first untuk, okay, solution dia first untuk 0 to 6 second. 0 to 6 second. So kita tahu kecerunan dia adalah sama dengan velocity. Okay, velocity. So awak boleh kira kecerunan. Untuk satu, macam mana nak kira kecerunan? Y2 tolak Y1 means
4 minus 0 divide by X2 tolak X1. 6 tolak 0. So 4 per 6 sama dengan 0.68. So that's why kat sini the train move at a constant velocity of 0.68 cm second negative 1. So velocity dia kan, sebab dia seragam, cumanya dapat nilai dia adalah 0.68. Okay, then 6 to 10. 6 to 10 awak nampak dia just a straight line. Yang second one ni kan. Okay, dia just a straight line. So kita boleh kata kat sini the train stops. Maksudnya dia berhenti. Train tu berhenti. So kat sini lah dia, sebab dia straight line je kan kat sini. Okay, then 10 to 14. 10 to 14, the train move in the same direction at a constant velocity of 1.5. Yang ni pun kena kira yang lain lah kan. Macam mana Y2 tolak Y1, X2 tolak X1. So Y2 10 tolak dengan 4. Okay, 10 tolak 4. Ni yang ketiga. Divide by 14 minus 10. 14 minus 10. So 10 minus 4 is 6. 14 minus 10 is 4. So dapat 1.5. So that's why you have this qualitatively, maknanya kena explain dalam 3 nilai untuk toy train. Okay. Next, sketch a velocity against time graph. Okay, tadi kita ada graph yang atas ni adalah displacement lawan time. So velocity kita dah ada dah. Kita dah ada masa yang sama, 0 to 6, 6 to 10, 10 to 14. So kita ambil kat sini 0 to 6. Kita nak buat graf yang baru, tapi graf ni sekarang graf yang velocity lawan dengan masa. Velocity lawan masa, maksudnya kita ada tadi 3 range kan, 0 to 6. Okay, so tadi kita dapat 0.68 kan. Yang first tadi kita kira, so 0.68 kita letaklah kat sini. Maknanya daripada 0 sampai 6 saat, so velocity dia, kelajuan dia adalah 0.68. So just put a straight line here. And then 6 to 10, 6 to 10 tadi, yang ni kan, yang kedua tadi, 6 to 10. 6 to 10 the train stop. So means 0 kat sini. So 6 to 10 0, and then 10 to 14 the same direction, constant velocity 1.5. So kita ambil nilai 1.5. So kita dapat graf velocity lawan masa. Okay, determine the average velocity for the whole journey. Okay, so average velocity, okay, kita ambil kat sini S2 minus S1 over T2 minus T1. Maksudnya keseluruhan masa kita 14. So 14 tolak dengan 0. And then S yang apa ni? S2 minus S1. Okay, dari mana kita nak ambil S2 minus S1? 10 minus 0. Sebab dekat sini, ni, yang hujung sekali ni, nilai dia 10. This one kan, okay, 10 minus dengan 0 yang awal ni, S dia kan. Okay, so 10 minus 0 untuk S, and then untuk T 14 minus 0. So kita akan dapat average, means this one 10 minus 0, 14 minus 0. So 0.714. Okay, then calculate the instantaneous velocity at T equals to 12. Okay, dia nak T equals to 12, means average velocity from 10 to 14. Sebab T 12 ni dia berada dalam selang masa 10 sampai 14. Okay, so untuk 10 sampai 14, kita ambil lah 10. S2 dia adalah, kita tengok kat sini masa. Untuk masa 10 sampai 14, kat sini kan, 10 sampai 14. Okay, so untuk nilai S dia 10 kat sini kan. Okay, antara selang masa 10 sampai 14, sebab kita nak yang 12, average yang 12. So kita ambil yang ketiga ni, maknanya 10 S2 tolak dengan 4. Okay, 10 tolak 4, and then 14 tolak 10. Okay, so kita akan dapat pengiraan yang ni.
10 tolak 4 per dengan 14 tolak 10. Sebab apa kita ambil nilai yang ni? Sebab T12 ni dia berada antara 10 sampai 14. So kita ambil lah untuk T, kita ambil selang antara 10 sampai 14. And then untuk S, kita tengok pada graf 4 sampai 10. So the instantaneous velocity is 1.50. Okay, so this one for example 3. Okay, example 4. So boleh solve yang ni. Try lah, dia ada banyak ni kan, selang masa 0 sampai 5, 5 sampai 15, 15 sampai 20. So banyak kat sini. Describe qualitatively the motion of the leaf. So kalau dia dekat bawah, cuba tengok ni 30 sampai 35. Yang ni, so leaf moving downward. So dia ke bawah 30 sampai 35. 35 sampai 40 constant. Kan yang ni, kalau yang 30 sampai 35 dia ke bawah, so samalah leaf move downward with a constant acceleration. Yang ni constant velocity. Kalau straight ni constant velocity. So kena describe one by one untuk setiap part atas graf sampailah 40 to 50 second. So kalau dia nak describe qualitatively. Okay, then sketch a acceleration against time graph. Sebab tadi ni kita ada graf yang dibagi ni adalah velocity kan. Velocity lawan dengan time. So bila kita dah daripada graf velocity lawan time, kita akan dapat acceleration. So kita boleh buat graf baru yang kita kata graph acceleration against time. So kita akan dapat graf ni based on pengiraan awak lah, yang awak kira tadi tu daripada A. So awak buat satu graf yang baru untuk acceleration against time. Okay, so this is the graph. Okay, so C, determine the total distance travel by the leaf and its displacement. Okay, so since dia adalah graf, apa ni, kalau awak tengok kat sini, graf ni adalah graf velocity lawan dengan masa. So macam saya tunjuk tadi, term tadi, kalau distance adalah area under the graph VT. Maksudnya area kat sini semua ni, luas bawah graf ni, dia bersamaan dengan total distance. So awak boleh kira luas bawah graf. Cara nak kira luas bawah graf boleh tengok pada bentuk lah. Kalau yang first ni, A1 ni dia bentuk 3 segi. So boleh kira lah formula untuk triangle. And then second one, A2 ni bentuk trapezium, A3 pun trapezium kan. Okay, so just tambah semua. So luas bawah graf bersamaan dengan total distance. Okay, so yang tu lah cara nak solvekan untuk soalan C. Okay, the answer is 115. Okay, then okay, cumanya beza dia nak yang ni dia ada dua, total distance and displacement. Okay, dua-dua ni dia based on area under the graph. Yang ni pun area under the graph. Cuma yang membezakan adalah arah, direction. Kalau the total distance dia tak kira arah. Dia just total je semua kan. Tapi yang ni, kalau kita tengok kat sini, negative 4 ni. Dia ada 1/2 darab 5 darab negatif 4. 1/2, 5 tambah 15 darab negatif 4. Sebab apa? Sebab dia arah ke bawah. So that's why kat sini dia cuma dapat 15 meter. Kalau distance dia dapat 115 meter. Okay, so yang tu beza distance and displacement. Okay, then last one, calculate the average acceleration between 20 second to 40 second. Okay, so yang ni sama lah, maknanya dia nak acceleration, awak cari graph acceleration. Yang ni kan, graph acceleration. So dia nak antara selang masa 40 ke 20. Okay, so 40 to 20, 40 to 20. So 40 to 20, maksudnya kita ambil kat sini 40 to 20. And then untuk acceleration dia, dia ambil dekat sini V2 minus V1, negative 4 minus 4. V2 yang last tu kan, yang last tu adalah yang ni. Ni kan, antara 40 to 20.
So means time kita, dan dia nak average untuk acceleration. So V2 minus V1 over T2 minus T1. Okay, so V2 kita masa kita boleh ambil 40 tolak dengan 20. Okay, so V kita ambil yang ni 20 kan. Okay, 4 and then 40 pun yang ni negative 4. Okay, so tapi kita tengok kat sini velocity dia direction dia ke bawah kan. So that's why kat sini kita letak negative 4 minus negative 4 yang ni. Okay, negative 4 yang V2. Okay, kat sini V2, kat sini V1. Okay, negative 4 minus 4. Kat sini 4 kan. Bukan negative 4. Sini sama dengan 4. Sini sama dengan negative 4. So that's why negative 4 minus 4. Sebab formula dia tolak V2 tolak V1. So V2 is negative 4 and then V1 equals to 4. So negative 4 minus 4. And then the time 40 minus 20. So bila kira kat sini kita akan dapat this one, we will get the average acceleration between 20 second to 40 second is negative 0.4 meter second negative 2. Maksudnya kelajuan dia makin berkurang. Okay.